orang disebut asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadur rasulullah dia tanya anta muslim ana muslim anta sunni ana syi'i aku syiah tak apa dia muslim melainkan tiba-tiba dia kata sebenarnya Quran yang ini Quran yang ada ni bukan betul. Quran yang betul Quran Fatimah. Sepatutnya wahyu ni mari ke Ali bukan ke Nabi. Kalau dia kata tu baru kita kata batal. Tapi kalau dia tak kata, kita tak kata batal. Di sisi kita, Bismillahirrahmanirrahim Wassalallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi ta'hirin Secara ringkasnya, Mufti Negeri Perlis Indra Kayangan mendakwa keislaman penganut mazhab syiah itu sah melainkan kalau syiah berkata Quran yang ada sekarang tidak benar Quran Mus'haf Fatimah adalah yang benar atau wahyu sepatutnya turun pada Ali maka penyataan itu membatalkan syahadah. Masalahnya, apa yang disebutkan oleh mufti negeri Perlis Indra Kayangan ini bukanlah akidah syiah. Tidak ada satu pun penyataan mazhab syiah arus perdana Isna Asyariah yang menganggap Mus'haf Fatimah sebagai Al-Quran atau menganggap Al-Quran yang ada sekarang tidak sah. Demikian juga menuduh Jibril tersilap menyampaikan wahyu. Inilah kesalahan metodologi dalam disiplin ilmu. Syarat hukum tidak boleh dibina atas sesuatu yang tidak wujud. Inilah yang dinamakan al-hukmu alal ma'adum. Menghukum sesuatu yang tiada. Perkataan mufti kerajaan negeri Perlis Indra Kayangan ini boleh mencetuskan persepsi awam bahawa syiah itu hampir pukur cuma belum mengaku sahaja. Janganlah cuba membina syarat keislaman atas dakwaan palsu. Menilai keislaman sesuatu mazhab dengan tuduhan yang ditolak oleh mazhab itu sendiri. Yang kita lebih bimbang ialah metod mufti kerajaan negeri Perlis Indra Kayangan ini. Ialah berpotensi menormalisasikan fitnah atas nama berhati-hati dalam akidah yang berdasarkan tuduhan di samping mengekalkan delusi kolektif masyarakat Padahal dalam zaman moden serba canggih ini teknologi maklumat semakin terbuka. Tidaklah terlalu susah untuk mencari kebenaran ketika mufti ini berkunjung ke kedutaan Republik Islam Iran. Kenapa beliau tidak bertanya sendiri apakah akidah ini benar-benar wujud? Tuan-tuan sekalian, sangkaan mufti ini telah saya jawab secara panjang lebar dalam video berjudul Benarkah Syiah mempunyai Al-Quran lain? yang dinamakan Mushaf Fatimah dalam rangka ketika itu menjawab Tohmahan Nazmi Karim. Demikian juga tuduhan kononnya Syiah percaya bahawa Jibril tersalah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepatutnya diturunkan kepada Ali Tindakan mufti ini saya lihat percubaan menakut-nakutkan orang awam dengan membawa contoh yang bukan pegangan Syiah. Kalau mufti mahu jadikan kekeliruan wahyu sebagai garis kufur, maka lebih wajar Asri Zainul Abidin bersihkan dulu naratif yang menggugat kemaksuman nabi dan pemeliharaan penyampaian wahyu dalam literatur pihak ahlus sunnah wal jamaah itu pun jika asri tidak bersikap double standard anda sedang menguji syiah dengan kepercayaan yang bukan akidah mereka sila semak dalam kitab sahih al bukhari jilid kedua muka surat 121 bab sujudnya orang muslim bersama-sama dengan orang musyrik Tidakkah anda lihat keanehan di sini? Umat Islam dan musyrikin sama-sama bersujud. an nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam sajada bin Najmi wa sajada ma'ahul muslimun wal musyrikun wal jinn wal ins. Diriwatkan daripada Ibn Abbas bahawa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sujud dengan membaca surah An-Najm kaum muslimin, musyrikin, jin dan manusia juga turut bersujud bersama-sama baginda. Inilah hadis kufur yang tercatat dalam kitab Sahih Al-Bukhari, iaitu orang musyrikin sujud kerana Nabi menyampaikan ayat-ayat syaitan yang disangka oleh baginda sebagai wahyu. Kononnya Nabi mengiktiraf sembahan-sembahan orang musyrikin. Mari kita lihat di sini akidah Ibn Taymiyah yang membenarkan kisah Nabi tersilap menyampaikan wahyu. Ibn Taymiyah menulis, وَتَنَازَعُوا dan para ulama berselisih pendapat. هَلْ يَجُوذُ أَيْ يَسْبِقَ عَلَى لِسَانِهِ مَا يَسْتَدَرِكُهُ اللَّهُ تَعَالَى وَيُبَيِّنُ لَهُ بِحَيْثُ لَا يُقِرُّهُ عَلَى الْخَطَاءِ Apakah boleh terjadi Nabi mengucapkan sesuatu yang tidak diturunkan oleh Allah kepada baginda dan diungkapkan sedemikian rupa sehingga tidak ada kemungkinan terjadi kesalahan pada baginda kama nuqila annahu ulqiya ala lisanihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam seperti yang diriwayatkan telah terselit hasutan ke dalam sabda baginda iaitu syaitan telah berjaya menguasai lidah baginda sehingga menyisipkan kata-katanya tatkala nabi membaca surah an-najm tilkal ghoraniqul ula wa inna syafa'atahunna latutaja itulah burung bangau putih yang melangit tinggi dan sungguh syafaatnya sangatlah diharapkan Tumma inna Allah Ta'ala nasakha ma alqahu syaitanu wa ahkam ayatah. Oleh itu Allah segera menghapuskan apa yang disampaikan oleh syaitan. Kemudian Allah menetapkan ayat-ayatnya dengan kukuh. Faminhum man lam yujawwiz zalika. Di kalangan mereka ada ulama ahlu sunnah yang tidak mengizinkan terjadi demikian. Wa minhum man jawwazahu dan di kalangan mereka ada yang membenarkan kejadian itu. <tik> Izla mahzura fihi. Kerana tidak ada masalah untuk membenarkannya. Justru itu di kalangan Ahlu Sunnah, ada ulama' yang percaya bahawa Nabi boleh tersilap menyampaikan kata-kata syaitan ketika menyampaikan wahyu. Mengapakah mereka percaya? Ini disebabkan hadis kurafat ini wujud dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Bagi saya, hadis yang diriwatkan dalam kitab Sahih Bukhari ini adalah palsu rekaan yang ingin menghina Nabi Muhammad serta agama Islam jelas hadis ini bertentangan dengan ayat al-Quran wama yantiquu al-hawa in huwa illa wahyun yuha baginda tidak bertutur menurut hawa nafsu melainkan wahyu yang disampaikan oleh Allah tetapi bagi ahli sunnah ada di kalangan mereka yang percaya bahawa nabi tersilap menyampaikan ayat-ayat syaitan yang jelas merupakan akidah kufur wujud dalam kitab sahih al-Bukhari hingga ke hari ini